artinya daripada sahabat Nabi yang bernama Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam telah bersabda demi Allah bahawa memberi petunjuk oleh Allah kepada seseorang dengan sebab engkau maka itu terlebih baik daripada سئِقُرُ أُنتُ يَن مِرَح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أُغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره مقداره العظيم في كل لمحة ونفس عَادَدَ ما وسه علم الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فما أما بعد تنتوان بمبوان سيدن جماعة ين لرحمة الله سبحانه وتعالى الحمد لله رب العالمين كتاب بشكرك حضرت الله سبحانه وتعالى لاتس لimpahan رحمة لimpahan توفيق لimpahan هداية yang diberikan kepada kita Alhamdulillah pada saat ini kita berada di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan niat beriktifaf dan kita duduk dalam majlis ilmu untuk kita sama-sama mendengar beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi pada malam ni kita teruskan pengajian kita mempelajari sebuah kitab yang bertajuk 40 hadis kelebihan ilmu dan juga ulama سسنان شيخ محمد شكري بن يونس البنجري ترجمه وحرایان المرحوم شيخ احمد فهمي بن زمزم المالكي حديث yang ke-19 عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وسلم والله لا لأن يهديك الله بهداك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم Artinya daripada sahabat Nabi yang bernama Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda demi Allah bahawa memberi petunjuk oleh Allah kepada seseorang dengan sebab engkau maka itu terlebih baik daripada seekor unta yang merah hadis riwayat Imam Abu Daud dalam sunannya jadi dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin mengajarkan bahawa seandainya seseorang itu menjadi sebab kepada seseorang yang lain mendapat hidayah maka itu sebenarnya lebih bagus lebih baik lebih mahal daripada seseorang yang memiliki seekor unta merah maksud dia menjadi sebab kepada orang lain dapat hidayah itu lebih baik daripada seekor unta merah Aa, ini apa dia? Untuk merah ni apa dia tuan-tuan? kita sedia maklum budaya aa, orang Arab ya, zaman dulu. Mereka ada beberapa jenis tunggangan. Tunggangan yang paling normal, tunggangan yang paling biasa aa, itu keldai. Ataupun dipanggil Bagal. Kalau tunggangan yang up sikit level dia tinggi sikit maka kuda dan zaman dulu bukanlah semua orang ada kemampuan untuk memiliki kuda sebab kuda tu pun dah kira satu tunggangan yang mahal nah up lagi daripada kuda itu tunggangan itu adalah unta kiranya unta ni yang paling mahal lah tuan-tuan. Bahasa kita, unta ni untuk golongan T20 lah tuan-tuan. Kalau B40 tu biasa pakai keldai je. Ha, unta ni level-level T20. Dan tunggangan unta ni pula, ada grade-grade dia. Grade biasa, unta biasa lah. Dalam banyak-banyak jenis unta, Unta yang paling mahal yang paling bernilai itu namanya unta merah. Unta merah ni grade paling tinggi dalam banyak-banyak jenis unta sehingga setengah orang menyatakan kalau ada 100 ekor unta dalam 100 tu nisbahnya satu ekor unta merah. Nisbah satu satu ekor unta merah tu boleh dapat dalam 100. 100 ekor unta, nak kata mahal tak mahal untuk merah ni jadi Nabi nak menggunakan satu uh, pemikiran nak sesuaikan dengan orang Arab zaman dulu, Nabi nak beritahu kalau orang lain dapat hidayah disebabkan kamu maka itu lebih baik daripada kamu ada harta yang paling mahal pada zaman tersebut iaitu untuk merah kita kalau nak terjemahkan untuk merah tu pada zaman sekarang apa kita nak terjemah tuan-tuan? Tunggangan yang kira paling mahal dan grade paling tinggi. Ha, tunggangan apa kita nak terjemah kan? Takkan nak cakap kereta kebal pula kan? Ha, kereta Porsche ke? Kereta Ferrari ke? Ha, dia T20 dan yang paling mahal dalam T20 tu. Ha, itu namanya untung merah pada zaman dulu. Jadi nak memberi kepahaman bahawasanya seandainyalah kita ni dijadikan oleh Allah sebagai sebab untuk orang lain dapat hidayah kita ni menjadi sebab untuk seseorang itu semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala maka hakikatnya itu adalah satu anugerah yang jauh lebih hebat daripada apapun anugerah-anugerah yang bersifat duniawi di dunia ini itu maksud hadis yang kita bacakan sebentar tadi tuan-tuan dan puan-puan. Dan hadis ini ada asbabul wurud. Dalam sehingga saya pada kuliah yang lepas hadis yang kita baca pada kuliah yang lepas pun kita ada sebut tentang asbabul wurud dia. Apa dia asbabul wurud? Asbabul wurud adalah satu situasi, satu konteks di mana satu-satu hadis itu diungkapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama seperti kalau al-Quran, Quran itu kita ada namanya asbabun nuzul. Apabila diturunkan satu-satu ayat al-Quran, maka di sana ada suasana, ada konteks yang menyebabkan satu-satu ayat Quran itu turun. Maka begitu juga untuk hadis, kita tak panggil asbab nuzul hadis. asbab nuzul tu khusus untuk no Quran sahaja. Kita panggil asbab wurud hadis. Jadi maksud dia kenapa? Untuk sebab apa Nabi ucapkan hadis yang kita bacakan tadi? Maka sebabnya begini tuan-tuan dan puan Hadis ini Nabi SAW sebut ketika berlakunya peperangan Khaybar. Peperangan Khaybar ini berlaku disebabkan apa? Aa, disebabkan di Khaybar ini adalah tempat duduk golongan Yahudi. Ya, aa, di Khaybar ini tempat duduk golongan Yahudi, dan ada perjanjian di antara golongan Yahudi di Khaybar tu dengan umat Islam di kota Madinah. Tapi aa, golongan Yahudi ini melanggar perjanjian. Dia langgar perjanjian. Maka dengan dia melanggar perjanjian itu, maka Nabi saw membuat keputusan untuk menyerang dan menguasai Khaybar. Puncanya sebab, sebab golongan Yahudi ini melanggar perjanjian dan mengkhianati umat Islam. Aa, kalau tak silap saya ketika peperangan Khandak. ya sebelum peperangan Khandak tu dah ada perjanjian dah. Golongan Yahudi di Khaibar, dia tak boleh membantu mana-mana musuh kepada umat Islam untuk menyerang umat Islam. Tapi ketika peperangan khandak, Yahudi menghulurkan bantuan untuk menyerang umat Islam. Dia langgar janji dan dia mengkhianati perjanjian. Tiga belakang lah senang gitu. Jadi oleh yang demikian, Nabi SAW membuat keputusan. Kita serang Khaibar sebab mereka tiga belakang. Jadi Khaibar ni tuan-tuan adalah satu kota. Seluruh kota tersebut terbina ada kubu dan benteng yang sangat kuat, ditutup. Dan ada satu sahaja pintu untuk benteng ini. Dan pintu kepada kubu Khaibar ini, pintu tu sendiri sangat kuat. Jadi bila umat Islam sampai di Khaibar, mereka kepung kubu tersebut. Namun setelah beberapa hari mereka tidak berjaya masuk ke dalam kota Khaybar. Disebabkan kuatnya benteng tadi dan kuatnya pintu tu. Pintu tu memang dijaga dengan begitu ketat. Jadi kalau ada orang pergi je dekat dengan pintu tu mereka akan dipanah. Dipanah, dipanah. Jadi setelah beberapa cubaan untuk lolos masuk ke dalam kubu Khaybar ini masih tak berjaya. Maka setelah beberapa percubaan tu Nabi sallallahu alaihi wasallam isytiharkan kepada sahabat besok saya akan serahkan bendera ataupun panji. Maksudnya yang pegang panji ini maksud dia dia ni adalah ketua panglima perang. yang pegang panji ini level dia general lah ataupun wakil kepada general jadi Nabi kata, besok saya akan serahkan panji ini kepada seorang lelaki yang dia itu cinta kepada Allah dan Rasulnya dan dia itu dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Nabi kata, saya akan serahkan panji ini kepada seseorang yang dia itu cinta kepada Allah Rasul dan Allah Rasul cinta kepada dia. Tapi Nabi, Nabi tak tahu siapa dia orang dia. Maka pada malam tersebut, semua para sahabat mengimpikan supaya mereka lah yang diberikan jawatan ataupun diberikan panji tadi. Dipilih oleh Nabi. Sehingga berkata seorang sahabat, Demi Allah, sepanjang umur aku, aku tak pernah menginginkan sebarang jawatan dan pangkat Melainkan pada hari itu je Saya kalau boleh nak dipilih oleh Nabi sebagai ketua panglima perang Kerana Nabi telah menifatkan ketua panglima perang ini Bahawa dia ni suka kepada Allah dan Rasul Dan Allah dan Rasul cinta kepada dia Maksudnya semua sahabat tu teringin-ingin Untuk mereka tu dipilih Bukan sebab jawatan dia orang nak Bukan sebagai sebab nak pangkat Tapi sebab yang dipilih ni tu tandanya Allah dan Rasul cinta kepada dia. Aa, supaya nak dapat cinta Allah dan Rasul. Mereka dalam hati dia teringin nak jadi pemimpin ataupun teringin nak jadi ketua. Hebat para sahabat tuan-tuan. Benda lain dia orang tak nak jadi pemimpin. Tapi bila Nabi kata, siapa ni yang aku pilih jadi pemimpin ni, aa, dia ni Allah cinta kepada dia, Rasul cinta kepada dia. Semua teringin belaka. Jadi besok pagi tu Nabi panggil semua sahabat. Sebab Nabi nak pilih ni, Nabi nak serahkan Aa, Nabi Nasirah akan apa ni, panji. Maka para sahabat semua tunggu dengan keadaan berdebar-debar Disebut dalam riwayat sampai Sayyidina Umar Al-Khattab Sengaja duduk di depan Nabi Supaya biar dia yang terpilih untuk dapatkan panji itu Ada sahabat Dikatakan mereka Menginjak-injak kan Nak nampak biar tinggi sikit Biar, nampak, biar Nabi nampakkan muka dia orang Ha, sebab tak sabar-sabar supaya mereka dipilih. Tapi bila sahabat semua dah berdiri dalam keadaan berdebar -berde, Nabi nak pilih siapa ni? Nabi pun bertanya, Ali mana Ali? Ali mana Ali? Ali bin Abi Thalib mana? Sahabat dah tengok-tengok, rupanya Ali ketika itu sedang sakit mata, tuan-tuan. Ali ada dalam kemah. Dia tak ada depan Nabi masa itu, dia ada dalam kemah berehat sebab sakit mata. Maka Nabi pun hantar utusan, panggil Ali datang. Ali pun datang. Maka Nabi ludah pada mata Sayyidina Ali yang sakit tersebut. Dan Sayyidina Ali menyatakan mata aku sembuh ketika itu juga seolah-olah tak pernah sakit. Setelah itu Nabi serahkan bendera pada Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali lah yang dimaksudkan oleh Nabi tadi. Bahawa dia mencintai Allah dan Rasul dan Allah dan Rasul cinta kepada dia. Maka itu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pun pegang bendera. Sebelum nak pergi tu, Sayyidina Ali tanya, Ya Rasulullah, adakah aku patut pegang mereka sampai semua daripada mereka binasa? Atau cukup sekadar saya pecahkan pintu khaybar ni yang orang lain tak lepas nak pecah tu? Atau macam mana Ya Rasulullah? Maksudnya, apa yang patut saya lakukan? Maka Nabi saw pun bersabda wahai Ali, apabila mereka kamu tiba di pintu itu, pertama suruhlah mereka beriman kepada Allah, serulah mereka untuk beriman kepada Allah, suruhlah mereka untuk masuk dalam Islam, suruhlah mereka supaya menerima apa yang Allah dah wajibkan ke atas mereka. Lalu Nabi pun sebut hadis ini. Nabi kata, kalau kamu seru dia orang masuk Islam, kalau seorang saja masuk Islam, disebabkan seruan kamu tersebut, maka itu lebih baik daripada unta merah. Jadi hadis ini Nabi sebut ketika konteks dan suasana ketika itu. Jadi Sayyidina Ali pun pergi ke kepada golongan Yahudi ni Sayyidina Ali pun seru mereka untuk masuk Islam ah ha, mereka enggan ya mereka tak nak masuk Islam lalu disebut dalam riwayat bahawa Sayyidina Ali berjaya pecahkan pintu Khaibar itu dengan satu kali tumbukan sahaja sekali tumbuk pintu Khaibar itu hancur berkecai Lalu tentera Islam dapat masuk dalam kota Khaybar. Lalu dapat menguasai kota Khaybar tersebut. Dan disebut juga dalam satu satu riwayat. Tentera-tentera Islam masa nak membersihkan kota Khaybar. Mereka cuba nak angkat pintu Khaybar tu tadi. Mereka nak cuba angkat pintu Khaybar tu. Nak clear kan, nak bersih kan, nak kemas lah. Maka pintu, pintu tersebut tidak dapat diangkat melainkan dengan kekuatan empat orang empat orang baru dapat angkat pintu tu tapi Saidina Ali boleh pecahkan pintu tu seorang-seorang dengan sekali tumbuk ya. Itu uh, serba sedikit tentang asbabul wurud hadis ini. Jadi hadis yang saya sebutkan tadi secara panjang tu dia memiliki beberapa uh, poin. Pertama sekali hadis itu menceritakan tentang kelebihan Saidina Ali bin Abi Talib. Dalam sekian banyak hadis-hadis kelebihan Sayyidina Ali, ini adalah satu hadis yang antara hadis yang sahih. Dan banyak lagi hadis-hadis sahih yang menceritakan tentang kelebihan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sehinggakan Imam Ahmad bin Hanbal, seorang ulama besar dalam Ahli Sunnah wal Jamaah, bahkan beliau adalah pengasas kepada mazhab Hanabilah. Imam Ahmad bin Hanbal pernah menyatakan tidak ada seorang pun sahabat yang uh, tidak ada seorang pun sahabat yang hadis-hadis banyak cerita pasal kelebihan dia seumpama Syedina Ali maksudnya Syedina Ali lah sahabat yang paling banyak ada hadis-hadis tentang kelebihan dia lebih daripada mana-mana sahabat yang lain ini kata-kata siapa tuan-tuan? kata-kata Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu jadi kita tuan-tuan dan perempuan sebagai ahli sunnah wal jamaah perlu jelas, perlu faham. Walaupun kita sangat tidak bersetuju dengan golongan syiah. Golongan syiah yang begitu fanatik dan juga obses dengan Sayyidina Ali. Tapi itu tidak bermakna. Kita ini tidak mencintai Sayyidina Ali bin Abi Talib. Bahkan menjadi satu kewajipan ke atas seluruh ahli sunnah wal jamaah untuk mencintai Sayyidina Ali bin Abi Talib sama seperti kita mencintai Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman dan lain-lain. Jangan kerana kita ni kita ni sangat memusuhi golongan Syiah sampai peringkat kita menganggap cinta kepada Sayyidina Ali ni mesti jadi Syiah saja. Itu satu kepahaman yang sangat tersasar. Cinta kepada Sayyidina Ali tidak bermaksud dia adalah syiah. Bahkan cinta kepada Sayyidina Ali juga itu adalah salah satu tanda-tanda ahli sunnah wal jamaah. Dalam satu hadis Nabi SAW telah bersabda, Ahibbullaha lima yagdukum min ni'amih. Cintalah kepada Allah kerana ni'mat yang Allah telah kurniakan bagi kalian. Wa ahibbuni lihubbillah. Dan cintalah kepada aku sebagai tanda kamu cinta kepada Allah. Wa ahibbu ala baiti li hubbi dan cintalah kepada ahli keluarga aku sebagai tanda kamu cinta kepada aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi cinta kepada ahli bait Nabi itulah tanda seseorang itu cinta kepada Nabi. Cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Itulah tanda sesuatu cinta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tiga ini tuan-tuan saling melengkapi. Jadi cinta kepada ahli bed. Dan sudah pastilah ketua kepada ahli bed itu adalah Sayyidina Ali. Isterinya Sayyidina Fatimah. Anak mereka Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein. Inilah ahli bed yang kita disuruh untuk mencintai mereka ya tinggal lagi ada satu garis panduan yang cukup jelas dan clear membezakan macam mana kita ahli sunnah mencintai ahli bait dan macam mana golongan syiah mencintai ahli al bait tu kena clear lah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan jadi pentingnya kita mencintai sayyidina ali dan juga kesemuah ahli bait ahli keluarga nabi sallallahu alaihi wasallam dan hadis yang kita bacakan tadi menceritakan salah satu daripada puluhan kelebihan-kelebihan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Itu antara yang kita faham daripada hadis tadi. Yang kedua, yang kita faham daripada hadis tadi juga adalah tentang bagaimana sesuatu yang keluar daripada jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah sesuatu yang sangat berkat kerana dalam hadis yang kita sebutkan tadi nabi meludah ke ke mata sayyidina ali yang tengah sakit maka sebaik saja nabi ludah pada mata sayyidina ali maka mata sayyidina ali menjadi sembuh seolah-olah tak pernah sakit langsung maksudnya sembuh bukan kurang sakit bukan kurang sakit dah hilang terus apa yang dia rasa sakit tu mata tu menjadi seumpama tak pernah sakit langsung ini satu hadis yang sangat jelas menjelaskan tentang keberkatan sesuatu yang keluar daripada jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ni disebut tentang air liur kalau kita kumpulkan hadis-hadis yang sama lebih kurang ni tuan-tuan kita akan berjumpa semua yang keluar daripada jasad Nabi SAW itu adalah sesuatu yang istimewa, adalah sesuatu yang berkat. Dan tadi kita bicara tentang Ailiyu Nabi. Dalam satu lagi hadis juga, Nabi SAW didatangi oleh para seorang sahabat mengadukan sakit. Maka Nabi pun mengambil ludah Nabi. Nabi sapu dekat tanah tanah e, dekat kota Madinah kemudian Nabi pun membaca satu doa biturbati biturbati ardina wa birriqi ba'dina syafaakumullah ataupun Allah yang ketiga musyfa wal afiah lebih kurang macam tulah Nabi bacakan doa Nabi sapu dekat sahabat yang tengah sakit terus sembuh e, jadi tentang macam mana keberkatan air liur Nabi SAW ini ada banyak hadis-hadis yang menjelaskan yang itu. Bukan setakat satu hadis je, beberapa hadis. Begitu juga dalam hadis-hadis yang sahih juga tuan-tuan dan perempuan menjelaskan tentang bahawa peluh Nabi SAW itu juga sesuatu yang sangat istimewa. Yang sangat berkat. Disebut dalam satu hadis yang sahih bahawa Nabi SAW sering ke rumah seorang sahabiah nama dia Ummu Sulaim. Ada seorang sahabat wanita nama dia Ummu Sulaim. Siapa Ummu Sulaim ini? Ummu Sulaim ini adalah ibu kepada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dan isteri kepada seorang sahabat Nabi bernama Abu Talha Al-Ansari jadi Nabi selalu ke rumah Ummu Sulaim untuk Nabi berehat pada waktu Kailulah. Pada waktu sebelum masuk Zuhur, Nabi akan pergi ke rumah Ummu Sulaim untuk rehat. Dalam keadaan cuaca yang begitu panas, kan waktu tengah hari lebih kurang pukul 12 waktu kita 12.30. Kan panas masa tu. Jadi lebih kurang waktu macam tu lah. Nabi pergi ke rumah Ummu Sulaim, Nabi akan rehat, Nabi akan tidur sekejap. Kailulah. Yang hukumnya sunnah. Sunnah kita tidur sebentar sebelum zuhur. Supaya kita tidak terlalu letih untuk bangun kiamul lail pada waktu malam. Itu sunnahnya tuan-tuan. Sunnah Qailullah ni tujuan dia nak mudah bangun waktu malam. Ada setengah orang dia Qailullah dia tak pernah miss. Sebelum zuhur dia memang confirm tidur. Tapi malam pun tak pernah bangun juga tahajud. Ha, itu problem sikit lah. Tujuan di suruh Qailullah tu nak senang suruh bangun malam. Ni time tidur, Qailullah pun dia sapu. Dengan malam pun dia bantai tidur. Ya? Ha, tak apalah, dia dapatlah juga sunnah Qailullah tu. Baik. Jadi Nabi SAW pergi berehat di rumah Ummul sulaim. Pada waktu zuhur yang begitu panas, Nabi nak Qailullah di situ. Maka pada satu hari bila Nabi bangun, terbangun. Nabi lihat bahawa Umu Sulaim sedang menadah, menggunakan satu bekas, bekas sedang menadah uh, air apa ni, peluh yang menitik daripada jari-jari Nabi ketika tengah tidur. Nabi tengah tidur sebab panas sangat. Jadi badan Nabi pun peluh sampai peluh tu menitik dekat hujung jari Nabi. Dan Ummu Salim tengah tadah air peluh tu. Maka Nabi pun tanya. Eh, Ummu Salim kamu duduk buat apa ni? Duduk tadah air peluh ni buat apa? Maka Ummu Salim menjawab. Ya Rasulullah. Air peluh ini. Air, air peluh tuan ini. Kami akan campurkan dengan wangian-wangian kami. Supaya dia menjadi wangian yang paling wangi. Ini kata-kata Umar Sulaim tuan-tuan dan puan-puan. Maksud dia peluh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah berbau sangat wangi sehingga kalau dicampurkan dengan minyak wangi, bau wangi air peluh Nabi akan mengalahkan minyak wangi itu sendiri. Air peluh Nabi lebih wangi daripada minyak wangi itu sendiri. Dan riwayat yang saya baca ni jangan takut, hadis sahih. Bukan palsu, even bukan hadis lemah sekalipun. Dia hadis sahih. Jadi air liu Nabi, tentang air peluh Nabi, bahkan ada riwayat-riwayat lain menceritakan ada sahabat yang terminum air kencing Nabi pun ada, yang minum darah Nabi pun ada. Ya, Semua ni ada riwayat-riwayat dia yang menjelaskan segala yang keluar daripada jasad Nabi SAW itu adalah sesuatu yang istimewa dan berkat. Kita cakap ni bukan ikut sentimen kita mungkin sebab mungkin kita setengah orang dia cinta pada Nabi lepas tu dia buat-buat cerita pasal benda ni. kita bukan macam tu. Kita cinta pada Nabi tapi kita bercerita benda ni berdasarkan hadis yang sahih. Hadis yang betul. Bukan cerita buat-buat. Ya. Supaya kita jelas. Jadi sebab itu juga para ulama' mengumpulkan hadis-hadis ni dalam kita kita nak menunjukkan bahawa, bahawa tingginya, mulianya kedudukan Nabi saw. Walaupun secara zahir jasad Nabi itu mulia sungguh, sampaikan apa yang keluar daripada jasad itu adalah sesuatu yang mulia juga, sesuatu yang yang berkat juga. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan yang hadis yang tadi tu dia menunjukkan tentang berkatnya ludah Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kan Nabi ludah pada mata Saidina Ali terus sembuh tuan-tuan. Ini ludah Nabi. Ya. Kita jangan pula try macam tu pula. Kan kita pula pergi semangat ludah dekat mata orang, sila lagi bulan dia buta terus mata tu. Ah ha, sebab air liur kita itu tidak sama dengan air liur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi satu juga tuan-tuan dan puan-puan, uh, kita dianjurkan untuk ada ikhtiar untuk menyembuhkan penyakit ini. Bila ada penyakit sekian-sekian, salah satu cara kita nak berikhtiar adalah kita pergi kepada orang-orang yang soleh, orang-orang yang mulia, orang-orang yang banyak berzikir, orang-orang yang banyak baca Quran, orang-orang yang sentiasa buat ibadat. Kita minta dia doakan budaya kita kan orang Melayu. Bila sakit, bawa air minta doa dekat imam. Minta doa dekat ustaz-ustaz. Ustaz-ustaz pun dia pun baca lah. Baca, bukan baca benda apa pun. Baca surah fatihah je. Lah, kita pun boleh baca. Kan? Bagi air dekat imam, imam tolong baca sikit. Imam baca surah fatihah dengan selawat je. Dia. dia hembus. Dia pun bagi kat kita. Kita dalam hati kata, "Lah, setakat fatihah dengan selawat, anak aku boleh buat ke rumah?" <laughs> Jangan fikir macam tu sebab hembusan daripada orang-orang yang saleh tidak sama dengan hembusan daripada orang-orang yang tidak saleh. Orang-orang yang muluk dia sentiasa baca zikir, sentiasa baca selawat, sentiasa baca Quran sentiasa menjadi imam dalam sembahyang, kau beliah ba'diyah tak pernah tinggal, wirid lepas sembahyang tak pernah tinggal, maka hembusan mereka jauh lebih berkat daripada hembusan orang yang tidak seumpama mereka. Kalau orang-orang yang bagus, orang-orang mulia, orang-orang alim, orang-orang saleh, mungkin dia baca fatihah, dia hembus, Allah akan letakkan syifat dalam air ini, lebih banyak daripada kalau kita baca satu Quran kita hembus. Kita baca 30 juzuk kita hembus. Tidak akan sama dengan satu surah fatihah yang dihembus oleh orang-orang saleh. Sebab apa? Sebab mereka golongan yang dekat dengan Allah yang sentiasa berada dalam ibadat. Ada ke dalil kita boleh main hembus-hembus ni? Ada orang dia petikai kan? Eh, suka hati je ustaz ni dia hembus-hembus dekat air. Nabi pernah buat ke? Haa, tu kan? Minta dalil. Dalam satu hadis disebut bahawa setiap hari sebelum tidur, Nabi SAW akan membaca surah tiga kul. Nabi akan membaca surah tiga kul dan Nabi akan hembus pada dua tangan Nabi. Dan Nabi akan sapu ke seluruh badan Nabi kecuali ala sulit. Jadi daripada hadis ni ulama kata orang bila dah baca Quran maka pada hembusan dia tu ada berkat. Sebab tu Nabi hembuskan tangan Nabi. Nabi sapu ke seluruh badan lepas tu baru Nabi tidur. Maksud hadis ni apa? Maksud hadis ni pada hembusan itu ada keberkatan hembusan orang-orang baca Quran, orang-orang banyak berzikir, orang-orang mulia, orang-orang soleh, hembusan tu ada berkat. Mana tahu? Ah ha, tu hadis tadi nabi hembus tu. Ah ha, tu dalil dia. Ada ha, pada dalil tu juga kita ambil hukum boleh kalau kita minta orang-orang baik, orang-orang soleh, orang-orang mulia, orang-orang alim ni minta dia hembus pada air. Boleh hukum dia. Tak ada masalah. Tak bidaah pun tuan-tuan, tak masuk negara pun jangan takut. Ya, sebab dalil dia ada, sandaran dia ada. Jadi ceritanya adalah hembusan orang-orang alim, orang-orang soleh itu ada keberkatan dia seperti mana hembusan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ludah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua itu ada keberkatan yang Allah telah menjadikan syifa pada perkara-perkara tersebut. Itu cerita poin nombor dua. Poin nombor tiga, daripada hadis yang kita sebutkan tadi adalah kelebihan apabila seseorang itu menjadi sebab kepada orang lain mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sedia maklum bahkan setiap seorang muslim dia sedia maklum bahawa bukan manusia memberi hidayah kepada manusia. Sama juga cerita tadi bila Nabi ludah kepada mata Sayyidina Ali Bukan ludah tu yang menyembuhkan Sayyidina Ali. Bila orang-orang ustaz-ustaz, imam-imam hembus pada air, air itu diberi minum kepada orang sakit, tiba-tiba dia sembuh. Bukan ustaz tu yang sembuhkan, bukan air itu yang sembuhkan, bukan sembuh hembusan itu yang menyembuhkan. Kita sedia maklum Allah yang menyembuhkan segala penyakit. Tetapi Allah menjadikan syifa, Allah menjadikan keberkatan pada ikhtiar kita itu. Jadi apabila seseorang itu menjadi sebab kepada Allah memberikan hidayah kepada orang lain maka orang ini akan diberikan pahala darjat yang sungguh luar biasa. Maka inilah yang sepatutnya menjadi motivasi bagi setiap seorang mukmin supaya seboleh-bolehnya dia itu menjadi orang tengah yang dengan dia itu orang lain mendapat kebaikan. Sebabkan dia itu, orang lain dapat hidayah. Disebabkan dia itu, orang lain dapat anugerah daripada Allah Subhanahu SWT. Maka orang-orang yang menjadi sebab kepada orang lain mendapat kebaikan, mendapat hidayah. Hakikatnya orang ini, orang yang menjadi orang tengah ni, orang yang menjadi sebab ni. Mereka ini mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu SWT. Sebab itu berebut-rebut para sahabat. Para sahabat berebut-rebut nak pergi berjihad. Para sahabat berebut-rebut nak membuat kebaikan. Para sahabat berebut-rebut nak menyampaikan dakwah kepada orang lain. Para ulama bersungguh-sungguh berebut-rebut nak menjadi pemangkin bagi tersebarnya ilmu pengetahuan. Sebab apa mereka tahu? Apabila tersebar ilmu itu melalui usaha mereka, maka mereka ini diberikan darajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sampaikan para sahabat dan juga umat Islam terdahulu menggadaikan nyawa mereka dalam jihad fi sabilillah untuk menyampaikan dakwah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab nak merebut nak merebut darajat tersebar hidayah itu dengan usaha mereka. Aa, mungkin pada zaman ni kita tidaklah disuruh untuk pergi angkat apa pedang nak berjihad fizabilillah nak perang sana nak perang sini mungkin tidak tapi pada hari ini kita mempunyai satu ruangan yang begitu luas untuk kita menyampaikan dakwah kepada orang lain untuk kita menjadi asbab untuk orang lain mendapat hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala habibah dah sana 5 minit lagi okay. Jadi kita boleh membuat satu kesimpulan tuan-tuan dan puan-puan. Berdasarkan penerangan yang begitu ringkas tadi bahawa cubalah sama-sama kita berfikir apakah caranya kita ni menjadi orang tengah, kita ni menjadi sebab untuk orang lain mendapat hidayah. Macam kita katakan tadi, ruangan itu cukup besar. Macam-macam cara dia bergantung kepada apa yang kita miliki. Hari ini, kalau kita memiliki wang ringgit, harta, kalau kita ini Dato' Sri, Tan Sri, kita ini jutawan, kita ini milioner, maka gunakan kewangan, harta benda itu tadi, menyampaikan hidayah dan kebaikan, menyampaikan ilmu kepada orang. Apa cara dia? Itu pula, nak membuat madrasah, nak taja penuntut-penuntut ilmu untuk menuntut ilmu, Aa, nak menghadiahkan kitab-kitab kepada orang, wakafkan kitab kepada orang secara percuma. Jadi menjadi sebab untuk tersebarnya ilmu pengetahuan. Melalui duit ringgit, harta. Mungkin setengah orang dia tak ada harta tapi dia ada modal lain, pangkat dan juga jawatan. Maka fikirkan bagaimana nak menggunakan pangkat dan jawatan itu supaya dapat menyebarkan kebaikan, supaya orang lain dapat hidayah, supaya orang lain mendapat ilmu. Aa. Jadi hakikatnya tuan-tuan dan puan ilmu ini tidak akan tersebar melainkan adanya golongan-golongan yang dia kena jadi asbab. Orang yang menjadi asbab tersebarnya ilmu ini bukan hanya golongan ulama sahaja. Ilmu itu tersebar bukan setakat ada golongan ulama confirm ilmu tersebar. Tidak semestinya. Saya tutup. dengan satu hadis, satu riwayat bahawa disebut pada hari akhirat nanti malaikat akan mempersilakan golongan orang-orang mati syahid supaya masuk syurga dulu. Orang-orang mati syahid akan dipersilakan masuk syurga dulu. Jadi orang-orang mati syahid dia akan cakap dengan malaikat, kami tak nak masuk syurga dulu. Kerana kami ni mati syahid sebab adanya golongan ulama yang mengajarkan kepada kami tentang jihad, tentang kelebihan mati syahid. Jadi ulama yang mengajarkan kepada kami inilah lebih patut mendahului kami masuk syurga dulu. Jadi malaikat pun kata dekat golongan ulama, ah ha, ni golongan ulama ah ha, masuk masuk syurga dulu. Ah ha, sila masuk syurga. Golongan ulama akan cakap apa? Kami tak nak masuk syurga dulu. Kerana kami menjadi ulama kerana adanya orang-orang kaya, adanya orang-orang jutawan, hartawan yang gunakan duit mereka untuk membiayai kami. Mereka lah yang memberikan duit supaya kami ni tak payah bekerja, kami boleh menuntut ilmu. Kami makan minum dengan duit yang diberikan oleh golongan jutawan hartawan tadi. Kalau diorang tak bagi duit, kami tak akan jadi ulama. Maka malaikat akan cakap dekat golongan hartawan, orang-orang kaya, orang jutawan ni, eh. kamu masuk dalam syurga dulu. Jadi cuba tengok, orang mati syahid sebab adanya golongan ulama yang berdakwah menyampaikan ilmu. Adanya golongan ulama sebab apa? Adanya pula orang-orang kaya, orang-orang jutawan, hartawan yang menjadi asbab untuk keluarnya golongan ulama. Adanya golongan ulama menjadi asbab keluarnya golongan syuhada fi sabilillah. Ini semua ni tuan-tuan dan perempuan, inilah yang kita masukkan sebagai asbab tersebarnya hidayah. Kalau tak ada orang-orang yang ada pangkat jawatan, kalau tak ada orang-orang jutawan yang sanggup membuat madrasah, sanggup bagi biasiswa, sanggup memberikan bantuan kewangan untuk para penuntut ilmu, maka terbantutlah proses menuntut ilmu itu walaupun mungkin ulama ramai tapi ilmu takkan tersebar. Jadi maksudnya adalah untuk kita menjadi asbab tersebarnya ilmu itu macam-macam cara dan kita mengikut kemampuan kita masing-masing hendaklah -masing merebut peluang dan kesempatan untuk menjadi asbab tersebarnya ilmu, tersebarnya hidayah kerana itulah yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tadi menjadi sebab kepada tersebarnya hidayah itu jauh lebih mahal daripada memiliki seekor unta merah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, di situ saja insya-Allah ada rezeki kita jumpa lagi. Wallahu a'lam. وبالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته